Assalamualaikum dan selamat datang ke pembentangan kertas kerja. Hari ini saya cuba membicarakan satu tajuk yang berkaitan dengan kategori motif dan makna budaya dalam seni anyaman ataupun dipanggil tipo bajau di daerah Kudat Sabah. Dan kajian ini adalah kajian dalam bidang seni visual. Dan kita tahu bahawa seni visual dikaitkan dengan motif dan juga image. Pembentang, okay, saya sendiri dan kertas kerja ini dibantu oleh saudara Dr. Zaimi Saibil, Dr. Musnin Misdik dan saudara Andrew Chin. Dan ada empat motif ataupun anyaman dalam skrin yang pertama ini. Ini dipanggil sebagai tipo pahluhutan yang merujuk kepada anyaman tikar duduk ataupun tikar tidur ya. Okey, kita pergi kepada seterusnya. Okey, dan kajian ini dibuat di Kudat di utara negeri Sabah dan dominasi penduduk di Kudat ini dia merujuk kepada kaum Bajau ataupun etnik Bajau yang didominasi oleh dua kumpulan ya, khususnya di pesisiran dan juga pulau di bagian Kudat, yaitu pertama Bajau Kagayan dan yang kedua itu ialah Bajau Ubian. Okey, beberapa lokasi yang telah disumbangkan sebenarnya lokasi yang menyumbangkan kajian ini pertama ialah Kampung Inderson, kedua Kampung Naruntun dan ketiga Pulau Panantunan dan keempat ialah Pulau Mandidara. Dan ada tiga gambar di dalam skrin ini. Ini ialah gambar yang berkaitan dengan lokasi. Bagaimana situasi lokasi kajian di Kudat ya. Okey, kajian ini dengan menggunakan metodologi kajian lapangan ataupun field work. Dalam kajian lapangan sudah pasti dia merujuk pada data-data kualitatif iaitu daripada temubual, pemerhatian dan juga dengan penggunaan audio visual. Okay, dan objektif kajian ini ialah untuk melihat ya atau mengkategorikan image motif yang pertama, mengkategorikan image motif anyaman dan yang kedua ialah menginterpretasi makna budaya dalam motif anyaman tipo. Seterusnya, ini ialah gambar bahan kajian, cuma mengambil satu sampel saja daripada beberapa sampel yang lain. Sebenarnya banyak lagi ya tikar anyaman tipo pahluhutan dimiliki oleh orang Bajau di Kudat ya. Okey, biasanya dalam kajian seni visual, kita perlu adaptasi ya. Adaptasi itu melukis ataupun mengilustrasi image yang ada di dalam anyaman tersebut dan itulah ya di sebelah kanan itu terdiri daripada 13 jenis motif yang sudah dikeluarkan daripada anyaman ini. Dan saya akan nanti sampaikan maklumat di slide yang seterusnya ya. Okey, manakala teori atau pendekatan yang digunakan dalam kajian ini, okey, dia menggunakan dua teori. Satu ialah teori geometri oleh Westbourne 2004. Kemudian teori analisis data oleh R. Regan 2000
Okay, untuk teori geometri. Teori geometri ini membahagikan kepada tiga kategori sebenarnya. Okay, kategori pertama ini ialah kategori translasi ataupun translation, okay, cerminan dan juga putaran. Okay, translasi ini berlaku perulangan secara satu hala saja ya, sama ada daripada kiri ke kanan atau atas ke bawah. Manakala cerminan ini, cerminan maksudnya berlaku reflection antara kiri kanan ataupun atas bawah. Manakala putaran pula ialah seperti perulangan secara seimbang ataupun mungkin berlaku dalam empat pusingan ya, dan pusingan itu kalau ikut matematik dia berlaku dalam 360 darjah. Okay. Jadi data-data yang berkaitan dengan motif ini, yang translasi, cerminan dan putaran juga, okay, dianalisis dengan menggunakan kaedah pendekatan deskripsi ataupun penjelasan ataupun huraian di sini. Yang kedua ialah menganalisis dari segi formalnya. Dalam kajian seni visual itu, formal itu merujuk pada unsur-unsur yang terkandung di dalam bentuk, rupa ataupun yang berkaitan dengan image dalam suatu motif yang disampaikan ataupun dianyam oleh tukang anyam ya. Kemudian daripada maklumat tersebut kita interpretasi ini dia merujuk kepada signifikan, okay, maklumat-maklumat itu dengan budaya, okay, budaya pengamal-pengamal anyaman di Kudat ya. Okay. Dan sudah tentu maklumat-maklumat itu ingin melihat dari segi tujuannya, iaitu pertama melihat kategori motif dan yang kedua ialah melihat apakah paparan budaya di dalam anyaman tersebut. Okay. Kemudian kita pergi kepada perbincangan. Okay, kita pergi pada satu persatu kolom satu. Ya, kolom 2, kolom 3 dan kolom 4 ya, 4 kolom. Kolom yang pertama ialah kalau kita lihat image tadi ya, sudah pun dibincang. Image-nya 13 ya. 13 pertama ini ialah kategori cerminan. Okey, hanya 4 saja, 4 jenis motif. Manakala translasi ada 6 jenis motif dan putaran ada 3 saja. Jadi yang lebih banyak itu ialah translasi, dan kenapa translasi itu lebih banyak motif yang dianyam. Okay, kalau ditanya informan, informan kata mudah ya, mudah untuk dianyam. Jadi kita ambil itu sebagai satu jawabannya, jawaban kenapa motif translasi itu lebih banyak daripada yang lain ya. Okey, kalau kita lihat nama motif ya, nama-nama motif yang disampaikan ini adalah dia berkaitan dengan objek ataupun benda-benda di sekitar mereka. Okey, luma-luma Bogor ini merujuk pada objek rumah ataupun objek Bogor ya. Kemudian ada wajib. Okey, selepas itu ada satu lepas satu. Maksudnya di situ teknik anyaman itu menggunakan satu lepas satu. Okey, kemudian kalau kita lihat di bawah itu kipas-kipas soka. Dia merujuk kepada alat permainan kanak-kanak ya. Ini yang kelima ini yang diperbuat daripada daun kelapa ya. Kemudian sekali lagi wajib. Lepas itu ada pangkah. Pangkah ini ialah
tanda X yang merujuk kepada objek pagar ya. Tidak boleh masuk pagar ya. Kemudian pentan ini ialah jambatan ya. Kemudian seterusnya lantai rumah ataupun lantai bilik ya, lantai bogo ya, dia merujuk pada lantai. Kemudian bagian bawah ya, bagian bawah luma-luma bogo sekali lagi keluar, dia merujuk kepada image atap rumah bogo ataupun atap rumah biasalah ya. Sekali lagi kipas-kipas soka ini merujuk pada alat mainan kanak-kanak. Kemudian pangka juga sekali lagi muncul, ini merujuk pada ukuran ya. Teknik mengukur pada ketiga dahulu lah ya, sebelum ada pembaris, sebelum ada sukatan, dia menggunakan tangan ataupun jari untuk memangkah. Jadi ini ialah merujuk pada sukatan ataupun ukuran pada zaman tradisi dulu ya. Okey, apakah paparan budaya yang terkandung di dalam anyaman ataupun motif tersebut? Jadi tadi sudah pun sedikit dijelaskan. Okey, ini mungkin ulangan. Jadi kalau kita lihat, okey, perahu bogo disebut, ada kui disebut. Kemudian bahagian ikan ya, bahagian ikan juga disebut. Kemudian teknik anyaman juga disebut, permainan kanak-kanak, dia merujuk pada sosial kanak-kanak. Okey, kemudian tanda pangkah ataupun merujuk pada pangkah dan juga merujuk pada pagar, merujuk pada jambatan, merujuk pada jeti atau titian. Kemudian motif juga dia merujuk pada lantai ataupun bilik rumah, atap, dan juga merujuk kepada perbuatan mengukur pada zaman dahulu, yaitu dengan menggunakan jari ataupun tangan ya, teknik ukuran pada zaman dahulu. Okey, jadi kalau kita lihat ya, paparan budaya itu dia ada kaitan ataupun signifikan dengan nama-nama dan juga objek yang dirujuk. Jadi maksudnya di sini objek-objek ini digunakan sebagai idea ya, sebagai representasi di dalam penghasilan anyaman ya, khususnya motif-motif yang digunakan. Okey, sebagai kesimpulannya, okey, motif tepo itu merujuk pada objek persekitaran ya, persekitaran mereka dalam kehidupan mereka. Objek itu juga ataupun image-image itu juga merujuk pada peralatan, dan secara tidak langsung dia merujuk pada aktiviti-aktiviti harian ataupun sosial mereka. Okey, dan daripada interpretasi motif sudah tentu dia menggambarkan budaya ya, budaya menggambarkan kehidupan sosial, kehidupan maritim ataupun kehidupan harian ya, di tempat mereka itu. Okey. Jadi di sini okey, objektif yang disampaikan iaitu untuk melihat kategori motif dan juga paparan budaya. Okey, dapat dijelaskan melalui kertas kerja yang dibentangkan ini. Okey, itu saja pembentangan saya pada hari ini. Sekian, terima kasih kerana sudi mendengar. Terima kasih.